Sebenarnya apa sejarah di sebalik adat perpatih ini? Adat perpatih saling berkait dengan adat temenggung yang diamalkan di negeri-negeri lain di Semenanjung. Sejarahnya, adat perpatih ini diasaskan oleh Datuk Perpatih Nan Sebatang. Sementara adat temenggung pula diasaskan oleh abang tiri beliau bernama Datuk Ketumanggungan. Mereka berdua berkongsi ibu yang sama bernama Puti Indo Jelita. Sementara ayah Datuk Perpatih ini adalah seorang penasihat diraja bernama Cati Bilang Pandai. Dan ayah Datuk Ketumanggungan pula adalah seorang raja bernama Datuk Seri Maharaja Diraja. Seorang raja di kawasan Gunung Marapi sekarang berada di Sumatera Barat sebelum kedatangan Islam di Nusantara. Oleh sebab Datuk Ketumanggungan ini keturunan diraja, maka secara tidak langsung dia menerapkan sistem aristokrat dalam pentadbirannya. Hal ini bertentangan dengan jiwa Datuk Perpatih sendiri yang mana dia berjiwa demokrasi. Maka mereka berdua berbalah sehingga pernah mencetuskan satu perselisihan dalam satu hukum iaitu Undang-Undang Tarik Balas di mana hukum tersebut siapa yang membunuh harus dibunuh. Maka persisian ini akhirnya diakhiri dengan datuk perpatih tersebut menikam satu batu yang sekarang batu tersebut bernama batu batikam di kawasan pagaruyung Sumatera Barat sebagai satu tanda perdamaian. Memandangkan jiwa orang Minangkabau yang suka merantau dan mengembara ke tempat baru, maka orang-orang Minangkabau ini pergi merantau ke beberapa kawasan berdekatan Sumatera, termasuklah ke Menanjung Malaysia ini Di mana mereka membuka Kawasan Negeri Sembilan Pada abad ke-14 Kawasan Bayan Lepas Di Pulau Pinang Oleh Nakhoda Bayan Nakhoda Intan Dan Nakhoda Kecil Pada awal abad ke-18 Serta beberapa kawasan Di Kuala Lumpur ini Seperti Kerinci dan Bangsa Pada akhir abad ke-19 Secara tidak langsung Orang Minangkabau tersebut Yang datang merantau Mereka membawa Budaya dan Adat resam Dari tempat asal mereka Di Sumatera Termasuklah makanan yang kita selalu makan terutamanya semasa raya ini iaitu rendang di mana pada asalnya rendang tersebut dibawa oleh para perantau kerana rendang tersebut bersifat tahan lama dan boleh dimakan begitu sahaja mengenai suku-suku di Minangkabau ini di negeri sembilan terdapat 12 suku sementara di Sumatera Barat pada asalnya terdapat 4 suku utama sahaja iaitu bagi yang mengamalkan kelarasan Koto Piliang atau adat Temenggung yang kita kenal di sini mereka hanya ada dua suku utama iaitu suku Koto dan suku Piliang dan juga kepada kelarasan Bodi Caniago yang kita kenal sebagai adat Perpatih tadi ada dua suku utama juga iaitu suku Bodi dan suku Caniago dan akhirnya keempat-empat suku ini berpecah sehingga kedatangan Islam di Minangkabau Sumatera Sementara 12 suku di Negeri Sembilan ini yang kita dengar dalam lagu Waris Rembau Most Wanted di mana 9 daripada 12 suku tersebut mengambil dari nama tempat asal mereka dari Sumatera tersebut seperti Payakumbuh, Simolenggang, Batu Hampar, Batu Bolang, Solomak, Mungka, Tiga Batu, Tiga Nenek dan Tanah Datar. Malahan, tanah datar itu sendiri adalah satu negeri tempat asalnya kerajaan Pageruyung iaitu kerajaan terakhir di Sumatera Barat. Secara tidak langsung, pengaruh Minangkabau telah berada di Nusantara ini. Bukan sahaja di Malaysia ataupun Indonesia malahan sampai juga ke Singapura. Seperti Presiden pertama Singapura iaitu Yusof Ishak, pencipta lagu kebangsaan Singapura, Majulah Singapura iaitu Zubir Said, kedua-duanya adalah orang Minangkabau sendiri dan juga yang di agung pertama kita, Tuanku Abdul Rahman mereka semua berdarah Minangkabau.